Muiz ada beli apa ni Muiz? Mainan. Dalam dia ada mainan. Nak tengok. Ni apa ni? Kat kaki ni. Tu gambar apa dekat mainan tu? Gambar mainan. Gambar apa? Gambar Transformers. Frozen. Naruto. Mobile Legend. Welcome to Mobile Legend. Transformers. Dalam dia ada apa ni? Wah, apa tu? Apa tu? Hah? Apa benda tu ni? Bag. Bag kot. Bag. Dalam dia ada gula-gula. Lagi? Ni apa? Push up candy. Great flavor. Oh, gula-gula perisa anggur. Ni? Pot tablet. Gula-gula tambah tenaga. Ni apa? Tahniah, dapat satu hadiah istimewa. Ni Mobile Legend. Welcome to Mobile Legend. Okey, aku dalam dia. Okey. Ke dalam dia. Ada lagi satu benda yang sama. Benda yang sama. Oh, dapat kad. Sama. Kad bola. Dapat beg. Gula-gula dia. Nanti kita tengok. Naruto. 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 Dalam R lah. Okey, buka yang ni pula. Okey, gula-gula tu. Oh, apa ni? Durian marshmallow. Lagi? Wah, dua je. Tak ada hadiah. Apalah Muiz ni. Kita buka. Frozen. Nampak rasa dalam Frozen ni pun ada marshmallow jugalah. Okay, buka dulu. Tengok. Wah, kan betul mama cakap. Ada marshmallow. Ada kad. Bag juga. Dan tu bag. Warna pink. Sekejap, ada tiga bag dah sekarang. Okay, Muiz dapat tiga bag. Satu gula-gula. Dua marshmallow. Dua kad. Ni siapa dah? Kenal. Oh, ni ada nama dia. Antoine Griezmann. Oh, si nama. Ni? Oh, Nema. Dua gula-gula Muiz. Satu gula-gula tablet. Dalam ni ada gula-gula. Oh, apa ni? Askar. Askar apa ni? Lembik je. Nah. Buka lagi satu. Pun sama, ada gula-gula. Lepas tu ada pendant rantai.
punya kot. Mainan. Tak apa-apa entah mainan dia. Buka lagi satu. Pun ada gula-gula. And then ada askar warna kuning. Askar lembik. Mainan macam ni lah yang Mui suka. Lembik. Nama yang lembik. Ini ada bintang kan ni? Satu paket 5 kupang. Baik dia tarik macam ni lah. Budak-budak macam tu lah mainan dia.